Hi, like a fur, cool man, and human calling got me a discussion of what and a bahon at Hawaii. Meanga, mea horona, can I talk another one? I'm bearing dinny lump gun. Ma, he was soon, I'm the me. Tanunga, hora, okay, I'm a son of Tanunga. By everybody, he lam and the his son and his agar. Got a commission, I didn't name the bang I buy sugar at it. I will tell any time that they see. Malay no hila bini mana ne? Sila saya saya hati kena sen. Gemar mazal le deh. So di dalam video kena nama na interested plan ay lang baik hari. Eman makasih hisnu dengan ngarre dong boy si. Ah kemai sila kena made deh. Made deh. Jentoka. Apa di jentoka? Mau lagi ni kelai. Akhel. Ba akhel ni kerja dulu le deh. Deko? Ini kan ada lagi single jenis ni. Wah, Malaysia. Nai lang ni lo beri ada nana reng lah bau ni ni jangan tawai. Nai menan challenge yang ni macam kau sih lo makba. Di boleh ada getang getang nai. Bisa ke sopai pe na. Mi ada kali se bisa ke masa deman. Lain gaya men. Thang nai kan sih bisa ke om restoran asal nama ang madi madi masa deman. Bikinang double bau korak hilang sih nani nih. Mereka dah nene ingin pergi sekolah lewe. Kawan sombian jadi sih ingin pergi sekolah masa nene. Is, ibu nak kencing jadi lain thaya. Masa kan, karena kencing kan tambah kan begi kiam lain nene. Seni jah. Tato, anji bukan kademan. Jibu dah halibu zon horor perbetan elna. Jibu tu kita kerana kademan kan double. Karena pergi sekolah lewe dia unpar tu jalan lewe nene. Bajun thapan perbetan nama cahdi dah dah keling nala nafah perbetan lewe unpar kerana perahu. Emang dinja kau berdua apa ya? Emang dinja kau berdua apa ya? Eh, ni mabaya pak kerja mana ni mabang kerja? Bidi mai kum kezaya re na, jeng bi ke kanan nan pade man. Mereka gaya na ka, esang na kerba mana sih na ka? Bikini kalau mana jeng? Mana? Bi kezaya, sesat ting zai bi ke. Ada sesuatu yang mana? Naijen pil gong si naik kerbau mana kah? Naij si bang mana jen kanan ni naik kerana ni mat pagi lepas di naik kerana malay langkang kau bayi ni. Tanis si bayi jen. Tanis ni mana naik kerana ni mat korane heng over jalan lebang na. Naik mat naik kerana kerana jen nama jangan jen. Baras si naik kerana. Okay na. Bayi tanis si mat si bayi mat tu bung si kiri bayi ni. Ayo salah. Dua jalan kan. Tak kalian nggak misiau mana blouse please order ada mana ada na. Okay. Ia sopai ang unboxing kan nana kembali ber. Ber obla bener tak mana kulina ni kan tiba ni siang ni mahu di blouse. Please ada na. Ambil ada macam nang deh. Baru kan dengar ada na. Baru 1 meter kodi. Ya 12 piece. Nebe white, nebe dark blue, nebe patho color. Ane be color ke pangsin hitnu deh. Tamam hitnu dah na. Ibe color kang tamam hitnu kade. Wow. Nebe red, nebe blue, nebe orange, nebe green tone oga. Green bayi sani kinto. Anthe nebe silver color bayi sya. Anthe nebe pink. Kinto pink. Anthe nebe debo ekke. Nudem red debo bayi, ekke color nudem na. Nebe amba bodo ini kru bayi, esipe lexin. Nebe golden color, ngah. Mane hipra ji boriana, ripa ji soft, ripa ji mazang. Tamam hit nang kadang, ekdom tamam hit. Boriana kade. Mayang fun akan tini gang sini, thang mane nebe sengguar. Mata mati blouse gang sini ni ada. Ang blouse piece order ham kade mana le? Birat guar kane. Tamam guar. Nila, tamam hitung kadang. Man arip body soft mazang ka, tamam. Mela, maiko, mana maiko, mana maiko mana? Kunapuli. Kiki koi. Kunapuli koi lo. Naya, dah kali nak kira ya, untuk beliau. Dah jangan birat testi jadi le ye. Boria tahu nane song, emak boria tu saja.
ตอนนั้นเดี๋ยวเราก็ได้ครั้งเราอังเกอร์วิดีโอทำอะไรสิเราสุดท้ายเราไปถ่ายได้เยอะสุดท้ายเราไปถ่ายได้นั่นในวงไปถ่ายเลยอยู่บ้างเจ้ากันโชคแย่ในเลดี้ค่ะจีกอบริสนะเนี่ยอันนี้ฮันนังนั่นจะเป็นอะไรนี่นะไอ้ดาลีเดสอสนาจีตัดสินตรงก็ชิมอสไหนผมก็ชิมว่าดาลีเดสงนะทำได้บิชิงคำจำหน้าเลยนี่คำจำได้ไหมจึงอาซาสเลยได้ไหมก็ได้จะได้ไม่ถูกเอต้าtwelve มันมาจะเดินไปฮัจิราคนนั่งข้างเรามั้ยฮัจิราคนนั่งข้างก็ชิ้นเนี่ยมั้ยจึงจะสั่งกันชิ้นปั๊บพอได้สั่งเนี่ยมันไม่ได้มันขยังอะไรมอสลาสันเนี่ยปั๊บปะระเขาทำมามีดมันขยังฟันตัสติกเลยจึงจะกันชิ้นจึงจะกันชิ้นเนี่ยนี่หายเอาส่วนนั้นอะไรเดี๋ยวฮานอได้ชิ้นนี้ปะกะเลยนะคะเสียอามูฮารานีนะขนาดเนี่ยก็ตื่นRani nang leader.